guys, apa-apa yang berlaku tadi, tolong jangan wawarkan lah. Kita keep it secret. What's up, what's up guys? Selamat pagi. Pagi, pagi ni Man? Pagi. Hari ni hari kedua. Untuk Hari Muhammad Layar di Johor dan juga trading National Squad di, yes, di PSG, Padang Sejelam. So hari ni harapkan banyak lah, sebab semalam kan tak ramai join. Banyak. Kita harap diorang dah training ramai-ramai sama-sama. Semalam dia bagi kepada dua kan group kan, sebab dia recovery. Dan hari ni kita akan dapat interview player pula eh. Yes. So nantikan siapa kami nak dapat interview. Kita tengok budak-budak ni mana. Dah siap belum? Room service. Cepatlah. Guys, apa-apa yang berlaku tadi, tolong jangan wawarkan lah. Kita keep it secret. What happened in Johor, stay in Johor, okay? Oh, oi, cepat oh. Hey. Let's go. Oh, ada sini mana dia? Hey. Alright, hari ni hujan ya. Sebab tadi dalam kereta Tihar nyanyi. Aku nak pesan kat dia, jangan nyanyi. Dia nyanyi juga. Baby sayang, so jangan marah. This is not okay. This needs to stop now. Hari ni ada hari kedua untuk training Harimau Malaya di Bumi JDT PSG. Ha, dekat PSG kita akan pergi petang nanti. So kita makan dulu lah, tak makan lagi. Dia orang kata port sini baik tu. Wah, kat mana kita ni main? Dekat Sedap Corner. Orang Johor recommend sini. So kita try lah kan. Ada siapa? Abang Razi. Abang Razi nak jumpa kita orang. Jom kita jumpa Abang Razi. Sopan santun. Sopan. Okay, kesilat. Datang Johor makan lontong. Tak makan ni rugilah. Tak ada apa makan lontong ni. Ni kat KL pun dapat. Oh, come down. Guys, kita makan ni. Ciao. Guys, welcome to Johor Darul Takzim Training Center bersama dengan bos saya. Ayo Johor. Ayo Johor. Dia bawa barang apa? Dia bos lah. Okay. Tak boleh ayo Johor. Sebab ini kita datang untuk Malaysia. So hari ni kita nak interview siapa? Hari ni kita dapat Fayyad Zulkifli dan Noah Lane. Dua orang player yang first time kan? First time. So excited juga lah nak tengok macam mana diorang. Terima kasih bang. So hari ni dia padang basah sikit sebab baru lepas hujan. So kita akan tengok macam mana situasi latihan hari ni. Tapi tempat ni setiap kali masuk, setiap kali rasa wow. Ya. Dekat sana ada mural. Kau tengok semua piala-piala yang JDT pernah menang. So kat situ aku nampak piala Liga Super, Sumbangsa, piala FA, piala Malaysia dan yang paling power piala FC. Itu tak dapat, tak tahu lah. Kita kena tanya saya yang buat mural ni. Aku rasa maybe mata BOS kot. Bos. Penyokong setia Johor Darul Takzim. Nah saya. Baik tu.
Selamat petang. Hey, that's pretty good. Ya, sudah. Fuh, dia punya pendek macam aku pun training sekali. So that was a f***ing lie. So dah settle training hari kedua, dapat turun. Semalam kan separuh je dapat kan. Hari boleh katakan semua player ada, nampak muka-muka yang kita memang nak tengok. So excited lah. Dapat bayangkan kita punya team akan kuat nak lawan Turkmen nanti. Alright. Budak praktikal semalam. Jangan larikan diri. Cakap sikit. Okay. Tapi tak nampak Dion Coach lah. Tapi kita sebenarnya dah nampak line up lah tadi. Tapi tak nak bagi tahu lah. Korang pandai tengok lah nanti. So sekarang kita tengah tunggu driver kita. Driver. Ini driver. Kereta ni je yang ada. Tapi yang penting ada driver. Okay. Driver. Grab. Boleh driver duduk belakang? Suruh driver duduk belakang. Tak muat. Ha! Garing! Got it!